Tutorial so far ada problem tak? Masa buat tu, kat mana yang awak rasa macam problem sikit? Ada problem ke? Wah, Okey je Miss. okey je? Senang je? Tak senang tak susah. Tak senang tak susah? Kiranya bila awak tengok video tu awak faham lah, awak boleh buat lah. Boleh Miss. Kisah janji boleh buat. Kan? Yang ni saya macam go through very quickly je sebab saya tengok pun macam okey juga awak buat tu sebab dia tak adalah complicated sangat. So kita just tengok yang mana yang awak rasa perlu saya emphasize sikit ke. Cakap lah, shout lah, angkat tangan ke kan. Okey Miss. Okay. So this is for tutorial. Untuk subtopic 1.1 kita akan cover from week 1 hour 1 until week 2 hour 1. So altogether 4 hours including the graph and also the other two the initial rate method yang kita tak cover tu, tapi tak apa, itu matematik sahaja. Okay, so for the face-to-face week 1 hour 1, the learning objective is to write differential equations. So tadi pun kita dah tahu dah differential equation macam mana. So yang ni simply apa dia? Tak ada problem kot yang ni Reza? Nanti tak confused sebab saya dah tengok awak jawab yang dekat dalam ED puzzle tu, ya korang tak tengok betul-betul the negative and positive sign. This is very important ya. Tak include kira salah. Okay, and then perlu start dengan this rate. Awak nampak kan saya punya slide? Nampak Miss. Kita start dengan rate equal to apa benda ni lah kita panggil differential rate equations. Bukannya rate ataupun tak ada rate terus start. Tak boleh lah. So every time awak dapat soalan, dia minta rate of disappearance ke something, dia bagi info tentang A, tiba-tiba dia minta pasal B, first take out this differential rate equation. Buat dulu differential rate equation sebelum awak start calculate. Okay, kalau tak ada soalan, saya proceed yang ni. Okay. Untuk face-to-face week 1 hour 1, you need to determine the rate of reactions, either disappearance or formations using differential rate equation. Okay, so inilah maksudnya tadi. Bila awak dapat je benda ni, dia cakap disappearance rate of oxygen is 0.020 molar per second. So please bear in mind, this is the unit for rate of reaction. Sometimes awak ada minute, awak ada hour, awak ada day, it depends. Okay. Determine, sebelum dia determine tu keluarkan dulu. Awak nampak je dia bagi info ni mesti dia nak tanya pasal rate of reaction. Jadi keluarkan dulu differential rate equations. Okay, dah dapat ni. So kita tentukan dulu. Okay, yang ni saya nak emphasize. Ini selalu orang buat salah. This 0.020 molar per second do not belong to the whole thing negative 1 over 5 dO2 over dt. They only belongs to oxygen and the disappearance, the negative and also this species. 1 over 5 tak termasuk dalam value ini. Boleh? Boleh Miss. Okay, maksudnya bila substitute tu kena adalah kiranya walaupun negatif duduk kat sini, awak tak perlu pun nak tunjuk circle-circle ni. As long as you know that this 0.020 belongs to negative dO2 over dt. Kalau awak tak faham dia ni termasuk negatif, nanti awak akan bawa carry forward the negative sign, last kali awak punya rate adalah negatif. Bila value, kita tak ada negative value tau. The negative tu belongs to only either they disappear or positive tu adalah formed. Untuk number, value yang kita dapat tu tak ada positif or negatif. Okay. Okay Miss. So, dia minta awak cari formations rate of H2O. So H2O kita nak cari ni lah. Bila awak nak cari H2O tu, ingat last kali awak perlu cari positif dH2O over dt. Ini sahaja dalam awak punya final sentence. 1 over 6 ni nanti kita akan darab silang dia. So bila dah ada differential rate equations, bila dalam calculations dah tak perlu nak tulis rate kat depan. Terus je ambil dua ni, kita compare these two macam ni. Okay, and then awak pun substitute kan, ini tadi 0.02 right? These two things. Okay, and then 5 ni nak bawa ke mana sepatutnya? 5
5 ni kekal lah, 6 kita akan bawa ni atas kan, jadi 6 per 5 darab 0.02. Okay? You still with me? Okay, Miss. Okay, sebab saya skip, saya tak tunjuk detail yang ni, sebab tu saya cerita sikit. Nanti dapat benda ni lah. Make sure when you write this, kena ada positives because this is formations. Okay, lepas tu kena sambung, dia ada final sentence dia. Therefore, the formation rate of water is 0.024 molar per second. Ini yang saya cakap, number ni takkan ada positif negatif. Kalau awak tiba-tiba ada negatif kat sini, dia dikira salah. Sepatutnya duduk kat sini. Okay. Okay, Miss. Right, so yang ni pun sama juga, dia minta benda yang sama, so tak perlu pun nak setiap kali tulis. Ni saya tulis balik sebab kita dekat page lain. Disappearance rate of NH3. Just now, you already have disappearance rate of oxygen dengan formation rate of water. Sekarang dia minta NH3 pula. Perlu ke kita guna yang oksigen sahaja? Ataupun boleh je pilih mana-mana oksigen ataupun water punya value yang kita dah ada? Boleh pilih mana-mana ke kena guna yang dia bagi O2 juga? Mana-mana? Boleh pilih. Sahaja. Yes, sebab any value kalau betul with respect to their rate of reactions tu, dia akan bagi value yang sama sahaja. So tak semestinya, oh dah guna yang satu tadi, kena guna pula yang ni sebab berkait. Tak ada pun benda tu. Kiranya asalkan value tu datang daripada this differential equation, dia akan dapat value yang sama. So kali ni kita nak compare, awak boleh pilih lah salah satu, let's say kita compare dengan water. Bila compare dengan water, substitute value, don't forget to include these as part of your disappearance rate, then you will get 0.016 molar per second. Unit kena ada, kena tally dengan soalan. So buatlah final conclusions dia. Okay, and then ni pun sama juga, dia bagi information tentang hydrogen. Okay, dia tak cakap disappearance or formations, but could you see hydrogen is on which side? Left or right? Hydrogen. Left. Left. So suppose this rate belongs to negative B H2 over dt, right? Betul, Miss. Kata molecule of hydrogen is reacting. Don't expect the questions to give you the rate of disappearance, the rate of depletion. Apa lagi? Rate yang menggambarkan dia digunakan. Okay, you have information about this, means you can find either NH3 or N2. So daripada sini, bolehlah cari formations of ammonia, comparekan diorang dua. Dah compare, substitute value dapat 0.049, make sure to write the final sentence. And then depletions of nitrogens, you are free to choose whether you want to use NH3 or H2. Comparekan diorang, make sure your stoichiometry itu, your coefficients dah jadi denominator. And then lastly, you'll get depletion rate equal to 0.025 molar per second. Okay, habis untuk our wine. Okay ke? Okay, Miss. Okay, Okay, Miss. Miss. Okay, untuk our 2, for the non-phase to phase, you are going to write the rate law with respect to the order of reactions, determine the units of the rate constants and sketch the graph of rate of reactions versus concentrations of zero, first and second order. Sebab soalan tu dia lebih kurang je macam notes kita, saya tak ambil pun soalan tu, saya terus je letak macam ni lah. Jadi kita recall balik, kita tahu ni kita panggil apa tadi? Kalau rate K concentrations A0 ni? Rate law. Yes, rate law. This is for zeroth order, means rate equal to K. So inilah graph yang kita cakap tadi, dia tak ada perubahan, dia do not rely on the concentrations. And ini kita panggil apa tadi? Kalau tadi rate law, ini adalah? Integrated rate. Yes, integrated rate law equations. If you keep the concentrations of A0 minus AT tu sebagai y-axis, you got positive slope. If you change it, you'll get negative slopes. Okay, tak kisah mana nak guna pun, kalau dalam calculations tak kisah mana-mana pun okay. And then, ini pula kita panggil apa ni? Kita nak form apa ni? Half-life. Half-life. Ni yang kita buat tadi kan? Sepatutnya second half-life bigger or smaller than the first half-life? Kalau divided by these two ni. Ada dua ni. Smaller. Smaller. So second half-life is expected to be smaller. Kalau kita tengok sini, dia kecil. So the conclusions means this reactions is zeroth order reactions. Jelah. First order pun sama. Yang ni dia rely on concentrations of A. Kalau kita buat graph, jadi macam ni.
Ni adalah half-life dia sebab dia ln 2 over K, they do not rely on the the concentration initial, means you are going to get exactly the same first and second half-life. So therefore this is the first order reactions. And for second order reactions pula, ini kalau kita tengok rate against concentrations, dia memang akan increase. But then, what makes this first and second order differs adalah ni, dia power of berapa. Kalau contoh, saya letak, saya nak triplekan concentrations of A, what will happen to the rate? Will they increase or decrease? Kalau saya triplekan dia, increase or decrease? Increase or decrease? Increase. Okay, increase. So bila increase, KA power of 2. So kalau kita 3 dalam ni, adakah dia increase by factor of 3 sahaja? No. No. 3 to the power of 2 dulu kan? Yes. Betul. 3 power of 2 dapat berapa? 9. 9. So dia akan increase by factor of 9. Ataupun cakap rate of reactions increases 9 times. Okay, lepas tu kita pun compare tu dapatkan integrated rate law equations kita. So, untuk second order je tadi kita dapat positive slopes. And then kita apply dapat half-life. Kalau ikut half-life ni, dia will rely on the concentrations initial. Kalau kita ada 1 over Ka0, the second half-life is expected to be smaller or bigger? Bigger. So dapatlah, nampak tak? Dia punya conclusion ni kecil, ni besar. Baru boleh bagi tahu ni adalah second order reactions. Okay, itu je untuk non-face-to-face dia. For face-to-face questions, you need to determine how the rate affected by reactant concentrations. Yang ni lah yang ramai tanya saya semalam tu. So, saya harap awak dah clear lah, okay? Okay, so the reactions below is second order for NO and first order for Cl2. Bila dapat soalan macam ni, awak jangan gelabah. Bila dia sebut order of reaction, terus keluarkan benda apa yang boleh kita keluarkan. Dalam banyak-banyak benda yang kita belajar tadi, apa yang ada order of reaction dalam dia punya equation tu? Rate law. So keluarkan dulu rate law dia. Macam case ni dia dah bagi tahu kan. Berapa? NO ni 2, Cl ni 1. Walaupun awak tambah ke NO, tambah ke Cl, awak kena remain this rate law as it is. Maksudnya 2 ni tetap kat sini. Walaupun awak dah squarekan dia ke, triplekan dia ke, square pula, doublekan ke, triple ke, half ke, tetap kena ada benda ni. Yang berbeza hanyalah nombor tu bawa ke depan K. Okay, by what factor does the rate increase if each of the following changes occurs? You are going to double both NO and Cl2. Simply put number 2 at the front of each concentrations and then make sure to perform some calculations, the mathematical working kat situ. 2 to the power of 2 dapat 4. Lepas tu 2Cl power of 1 dapat 2. Lepas tu sekarang ni diorang punya relationship darab ke bahagi? Kalau sebelah macam ni. Darab. So nanti dapatlah 8K. Therefore rate increases by a factor of 8. And then for this one, are you going to change anything at NO? Kalau dia bagi macam ni je. No, tak ada apa-apa perubahan. Tapi perlu tak tulis balik benda ni? Rate law dia? Boleh tak kita, sebab dia tak ada miss, ignore je lah NO. Ke kekalkan je macam biasa? Kekalkan sahaja. Tekankan je. Yes, yang berubah hanyalah Cl. Letak 3 depan Cl. NO tak ada masalah lah, kekal lah. Jadi kita akan increase by factor of 3. Next, making NO 3 times, maksudnya dekat NO darab 3, halving Cl2. Dekat Cl2 nak letak berapa? 1 over 2. 1 over 2. So masuk balik dekat dalam rate law kita. 3 to the power of 2 dapat 9. 1 over 2 power of 1 dapat 1 over 2. So bila kita gabungkan dapat 9 over 2. Okay. Kena bagilah conclusions ni sebab dia tanya by many factors. Kalau biar macam ni, orang tak faham ni benda apa, tak tahu nak baca. Okay, next one. Yang ni kita akan guna integrated rate law equations dalam calculations. Kenapa nak kena guna? Okay, awak tengok the conversions of cyclopropane to propene in the gas phase is a first order reaction. Dia dah bagi tahu first order.
Kalau dia tak bagi tahu first order, let's say tak ada this sentence, awak tengok dia bagi rate constant. Sometimes rate of reactions can be determined from unit, from the unit, okay? Mana tahu unit ni, kalau nak tahu unit ni yang daripada integrated rate law tu, kan kita letak, kan kita ada rate law kan? Rate dengan dia punya KA tu, rate kan dA over dt kan? dA over dt kita dapat molar per second contoh. Faham tak? Ada dalam lecture video, cuma saya tak cover je. Betul tak? dA over dt molar per second, right? Hello? Yes, Miss. Yes. Kalau dia first order, maksudnya K A naught kan? K concentrations kan? Cyclopropane lah case ni. Kalau concentrations, dia punya unit apa? Molar, right? Yes. Kalau kita kekalkan K sahaja, molar per second bahagi molar, dapatlah per second. So, daripada unit pun kita boleh tahu dia adalah order of reaction apa. Kalau per second, dia adalah first order. Okay. So now, kita keluarkan dulu cyclopropane to become propane. So your rate law gonna be K cyclopropane to the power of 1. 1 tak tulis pun tak ada masalah. So from that, you need to calculate the concentrations after 8.8 minutes. Kat sini dia bagi initial concentration. Dekat mana? Formula apa yang ada initial concentrations? It's either apa? Oh, integrated rate law. Ya, integrated rate law equations ataupun ada satu lagi yang ada initial concentrations. Yang mana? Kalau ikutkan half-life kan? Kalau in general lah, half-life kan? Yes, Miss. Tapi untuk first order tak adalah. Okay. Awak tengok apa yang ada. Dia nak initial concentrations, dia nak concentrations after. Maksudnya ni at certain time lah. Jadi the only options kena guna integrated rate law. Ni pun kena hati-hati. Sebab bila awak tak hafal, awak akan salah. Walaupun benda tu senang, nampak macam guna integrated rate law. Tapi kalau bukan diletakkan pada tempatnya, means suppose you have first order punya integrated rate law, but then you use zeroth order. So they will be completely wrong. Okay, so first kena cari dulu concentrations after 8.8 minutes and then kena sambung pula buat fractions of cyclopropane has decomposed. Bila sebut has decomposed, is it the initial, after, or the one that being used up? Initial, what's left, ataupun the one being used up? Apa maksud yang has decomposed? Have been used up. So kena hati-hati yang being used up ni. Sebab nanti kita dapat tu initial yang dah guna. Yang after 8.8 minit yang tinggal. Kita kena cari yang antara diorang tu berapa banyak. Itu maksud dia. Okay, so first guna dulu this formula. Okay, saya nak emphasize only for first order reactions. If they give you information in terms of percentage, then you can assume that A naught ni adalah 100%. Tak ada masalah, boleh masuk terus. 100 over something macam tu. Untuk first order reactions sahaja. Right. So ln A naught over AT equal to KT. You already have the K kan tadi? Kita ada K dah. K dah ada. Time pun dah ada. Kalau tengok K kan dia dalam per second. Tapi time yang dia bagi adalah dalam minit. Boleh tak kita campur minit dengan second? Tak. Tak boleh. First kena tukar bagi sama dulu. Usually kita akan tukar dia jadi Seconds. second. Okay. So awak pun buatlah calculations ni. Make sure tukar kat sini ya. Selalunya orang tak tukar kat sini. And lastly you'll get these concentrations at after 8.8 minutes. Okay, ini yang tinggal. Ini yang asal. Tapi has decomposed means you need to subtract 0.1775 from 0.25 untuk dapatkan berapa banyak yang decompose. So fractions of cyclopropane decompose, you first subtract them and then sebab dia kata fractions of cyclopropane, bila sebut fractions dia kena over the initial concentrations of 0.25. Lastly you'll get 0.29 as your final answer. Faham ke statement ni? Kalau tak faham kena tanya saya siap. Kalau tak ada saya proceed.
Proceed or stay? Proceed. Proceed. Okay. So how long will it take for concentrations of cyclopropane to decrease from 0.25 molar to 0.15 molar? Okay, dia cakap to decrease here, some of you might think, oh kalau decrease mestilah half-life. Bolehkah awak terus jump to conclusions ini adalah half-life? Tengok value dia, 0.25 kalau half-life, setengah daripada 0.25 suppose berapa? Half daripada 0.25 berapa? 0.125. Yes. Can we use half-life formula for this? No. No. Dia kan kalau kata how long, okay, kita tahu dia time. It can be either T half ataupun T. Tapi kalaulah amount dia bukan sama dengan half daripada value asal, tak bolehlah guna T half. So kita kena guna integrated rate law equations. Since ni masih reaction yang sama, guna je lah formula tadi. Kita nak cari T. Awak dah ada A0, awak dah ada AT, masuk je formula, dah ada K. Nanti last kali dapat T equal to 762.43 second. Okay, kenapa second? Sebab tadi kan kita punya K dalam per second kan. So bila kita susun-susun dapatlah balik second. Okay, number 3. How long will it take to convert 74% of the starting material to propene? How long? Again, they belongs to time. Okay, dia kata berapa masa yang dia ambil, perlu dia ambil to convert 74% of the starting material to propene. Can I know whether this 74% is the one being used up or the one being left? Use up. Apa? Use up or left? Use up. Use up. So maksudnya kalau nak guna integrated rate law equations, boleh ke terus ambil 74 ni? Kalau nak guna integrated rate law equations yang ni, kan kita nak cari time kan? Yes. Dan dia bukannya 50%, so tak boleh guna half-life, kena guna this formula. Boleh tak kita, boleh tak saya nak tahu whether this 74 kita terus substitute ke kita nak kena cari value lain? Cari value lain. Cari value lain lah, ini yang digunakan. Kita kalau concentrations at a certain time, kena yang tinggal, right? So, macam saya cakap tadi, only for first order, if they give you information about percentage, then you can simply substitute that the initial concentrations belongs to 100. So, kita masuk je terus 100 over 26. Mana dapat 26? 100 asal dah guna 74, tolaklah dapat 26. Jangan letak 74 sebab dia kata ini to convert, maksudnya dia yang akan digunakan untuk dapatkan amount ni. So once substitute the value, you'll get T equal to 2010 second. Okay, for week 1 hour 3 non-face-to-face questions, you need to perform calculations again by using integrated rate equations. Okay, sama je lah macam tadi. Sekarang ni dia dah bagi tahu belum order of reactions? Dah. Dah, okay. NO with respect to second order, BR2 dia adalah first order. Ingat jangan guna this coefficient to become the order of reactions. And then dia dah bagi the rate of reactions is 1.6 10 to the power of negative 8 mole per liter per minute. Lah lupa nak bagi hijau ni. When the nitrogen oxide concentrations is 0.020 molar and the bromine concentrations is 0.030 molar. Okay, kalau ikutkan kita ada rate, kita ada concentrations of both reactants, and then you want to find the value of K. So apa yang awak perlu buat untuk ada K dan juga semua benda ni? Rate law. Rate of law equation. Yes, keluarkan rate law dia. So your rate law will be KNO2 power of BR1. And then kita dah ada rate, dah ada NO, dah ada BR, kita nak cari K, substitute sajalah, nanti dapat. Okay, this K, even though you know that this is second order, this is first order. Second order ada unit sendiri, first order ada unit sendiri. Tetapi sekarang, this K
dia punya unit will belongs to the overall order of reactions, right? Yes, Betul Miss. tak? Okay, so overall order of reactions awak berapa dalam kes ni? 3. 3 lah. Jadi kena hati-hatilah. Okay, mari saya tunjuk sikit macam mana dapat dia unit tu kalau nak ni. Rate tadi kita tahu dia adalah di kita ingat bukan kan? Kita terus ambil unit dia. Alah, mana pemadam? Sekejap. Saya dah banyak masa lagi. InsyaAllah. Weh. Dah hilang. Ni dia. Pemadam saya. Okay. Rate kita tahu dia adalah molar. Dalam kes ni minit lah, per minit kan. Equal to K kita baru nak cari, right? Lepas tu NO2 molar 2, betul tak? Kan? Lepas tu kita ada molar, right? Hello? Respon lah. Yes, Miss. Okay. Yes, Miss. So awak nak cari K. K kita bawa lah semua yang lain ni. Okay, kalau ni molar per minit bahagi dengan molar kuasa 3. Ni tinggal 2 kan? Ni hilang. Sebab itulah molar per 2 ni naik atas jadi negatif 2. Sebab tu dapat mol negatif 2 L2 macam ni. Itu per minit. That's how you get your apa ni kita panggil ni? Unit untuk K. Tak ada unit salah sebab dia constant, memang ada unit, dia rely on the overall order of reactions. Okay? Okay, Miss. Okay. And then if the rate of reactions, dia dah bagi rate, dia dah bagi concentrations, awak kena cari concentrations of bromine. Gunakan balik rate law yang kita buat tadi, bezanya, substitute value yang berbeza. Dan ni dapat mana yang tadilah 1.33 ni. 1.33 10 power of negative 3. Okay, nanti dapat BR awak, don't forget the units. If the rate of reactions is 2 10 to the power of negative 6 mole per liter per minute. Okay, and BR2 dia cakap 1/4 NO determine the concentrations of nitrogen oxide. Okay, instead of dia kata BR berapa, dia cakap BR2 ni bersamaan quarter of the NO. So, guna balik rate law, but now untuk BR tukarkan jadi 1/4 NO. So, maksudnya variable dia tinggal satu kan? Dia punya unknown. Yep. Okay, lepas tu awak gabung-gabungnya, susun rate law, dapatlah 0.182 molar. Okay, then iodine atoms combine to form molecular iodine in the gas phase. So we have gaseous atom of I, both of them react to form I2 in gaseous state. Okay, lepas tu dah bagi rate constant juga. Kalau tengok rate constant ni, dia bagi tahu tak ini order of reactions berapa? Tak bagi tahu kan? Bagi tahu tak? Tak. Macam mana nak tahu kalau dia tak bagi tahu? Apa hint dia bagi sini? Unit. Unit untuk rate constant kan? Yes, Miss. Per molar per second ni order of reaction mana? Second. Second order reactions lah. So bila tahu ini adalah second order reactions, senanglah untuk kita buat yang ni. Sebab bila tahu second order, nak cari concentrations after 2 minutes, guna terus integrated rate law untuk second order reactions. Make sure tak tertukar yang mana T, yang mana not. Lepas tu kita substitute the value dan you will get 1.19 10 power of negative 12 because this is concentrations means you got molar as its unit. Okay, and then you need to calculate the half-life of iodine atoms if the initial concentrations is. So you already know that this is second order reactions. Can you simply use the formula of half-life? Can I know what is the formula of half-life for second order reactions? What is the formula for second order? How do you start? T half. T T half equals to 1 over K I naught. 1 over K for this reaction, I lah kan?
Yes. Yes, so kita ada I lah tapi kita tulis je lah kat sini. Cumanya kalau dia minta spesifik letaklah I sebab dia iodine. Okay, masuk nanti dapat 3.4 10 power of negative 10 second. Kalau 0.6 pun sama juga dapat 2.4 10 power of negative 10 second. Kalau awak tengok value mana yang besar? First ke second? Second. Value besar lah. 3.4 dengan 2.4 sama yang besar. 3.4. 3.4 lah yang besar awak ni point. Maksudnya kalau number ni lagi kecil, dia lagi besar lah. Kalau nombor lagi besar, dia lagi kecil. Gitu. Sebab yang lain sama kan? Constant dia sama. Okay, boleh? Boleh, Miss. Okay. Boleh, Miss. Yang ni yang kita tak cover tadi tapi senang je insyaAllah. Okay, kita ada berapa cara nak dapatkan order of reactions? 3. 3. Okay, so basically all these 3 method they comes from experiment juga. Cuma cara kita nak selesaikan. Usually if you are given only like 3 to 4 informations about the data, maksudnya data pasal reactions tu 3 lah, sebenarnya 3 ataupun 4 lah paling banyak. Dan dia dah bagi initial rate and stuff, guna terus initial rate method, maksudnya guna calculation sahaja. Kalau dia bagi more than 4 macam 5, 6 ke apa benda, dia bagi concentrations, dia bagi time. Itu awak kena buat graph. Graph yang mana? Antara linear or half-life. Kalau dia dah cakap linear, kena linear. Kalau half-life, kena half-life lah. Atau kalau tak bagi tahu apa-apa, guna je apa cara pun. Cuma nak bagi hint kat sini, kalau dia bagi banyak data, maksudnya graph. Kalau dia bagi takat 3, 4 tu dan dia juga bagi rate dah siap-siap, itu belongs to initial rate method je. Okay, initial rate method ni, okay, dia macam ni lah yang saya cakap tadi tu. Dia bagi experiment, lepas tu dia bagi value, concentrations for both reactants, and then dia dah bagi rate dia dah. Okay, dia minta determine the order of reactions with respect to each reactant. Ni pun kena cari, ni pun kena cari. Okay, macam mana cara kita nak cari? Boleh ke kita buat sekaligus dapatkan dua-dua order of reactions? Maksudnya kita ada 2 unknown at the same time. Tak boleh. Kita kena selesaikan one by one. Okay, cara untuk selesaikan, first step, keluarkanlah dulu dia punya rate law. Sebab usually soalan ni dia minta rate law, rate equation samalah rate law. Keluarkan dulu tapi kita belum tahu order of reactions dia with respect to CH3, CHCl2, CH3 dengan sodium hydroxide. Look at the concentrations given. Choose yang constant. Kalau case untuk CH3 ni, constant dia adalah 1 dengan 2. Kalau NaOH, yang sama adalah 1 dengan 3. Okay. Untuk awak tahu tentang order of reactions CH3, CHCl, CH3, kita kena pilih yang dia punya lawan yang sama. Sebab kenapa kena sama? Nanti kita nak cancelkan dia. Kalau kita pilih dia yang sama, macam mana kita nak cari pasal dia? Betul tak? Kalau kita pilih dia sama, kita cancel dia kan? Betul. Macam mana nak tahu pasal dia? Jadi kalau nak cari tentang dia, pilih opponent yang sama supaya dia orang cancel out, barulah tinggal value dia. Kalau nak cari sodium hydroxide punya, pilihlah, maksudnya compare eksperimen yang sama untuk the other opponents. Okay, dapat tu nanti satu value, barulah nanti boleh dapatkan awak punya rate law. Okay, ni macam biasalah, yang ni bila awak sodium hydroxide keep constant, bolehlah yang the other order of fractions yang kita dapat. Okay, kena buat macam ni, kena bagi tahu rate apa yang terlibat. Okay, kita ambil 3 dengan 1 sebab dia orang dua ni sama. Nanti bila substitute value, kita cancel out. K cancel lah sebab sama kan. Tak tahu pun tak apa. Kita bukan nak cari K sekarang ni. Sebab K bahagi sama. 0.25 pun cancel. Dan kita bawa ke sini, nanti kita dapat ni. Dan kita nak ambil 3 ke kita nak ambil 1? Dia punya order. 3 ke 1? 1. Jadi awak tahu X equal to 1. Jangan stop until X equal to 1. Orang tak faham X equal to 1 ni apa. X ni adalah order of reaction. Tapi this order of reactions belongs to only
CH3, CHCl, CH3. So kena cakap first order in this species. Okay, bila nak buat untuk the other ni, alamak, saya tak tukar pula kepala dia. Ni sepatutnya NaOH lah. Okay, kalau kita nak cari pasal dia, kita keep constant dia lagi satu. Kita compare between 2 dengan 1. Dia tak kisah sebenarnya 1 nak atas, 2 duduk bawah ke, tak ada masalah. Tapi nak senang, besar atas, kecil bawah. Okay, lepas tu nanti awak cancel lah yang mana bersama. Nanti dapat Y equal to 1 means order of reactions with respect to NaOH adalah first order. What about the overall order of reactions for this reaction? Tadi first, ni first, kalau overall? 2. 2. Overall order of reactions adalah 2. Itu barulah kita tulis. Awak punya equations adalah ini. Okay, so untuk week 2 hour 1 juga, is it the face to face? Tak ubah. Face to face pun soalan yang tentang initial rate method juga. Benda yang sama. We'll go through very quickly lah. Kali ni dapat X equal to 2. So second order with respect to NO. Kalau yang ni pula dapat 1. So first order with respect to H2. And lastly, don't forget to write your rate equations. Rate equal to K NO2 power of 2, NO power of 2 dengan H2 power of 1. Okay, yang ni saya tak buat lah. Okay, awak dah buat belum yang, kita dah masa lagi 10 minit. Yang, apa ni kita panggil tu? Yang second hour, yang week 2 hour 2 tu. Week yang face to face dia. Apa saya cakap? Dah buat belum? Dah. Saya tengok ada yang try attempt. Kita tengok je soalan ni. Yang mana nak kena saya tekankan. Takkan tak sempat. Ada nak tanya apa-apa tak yang untuk tu? Kalau tak, saya stop je lah kelas. Kalau nak tanya, saya tak adalah nak buat. Cuma saya nak tengok je soalan dia. Kalau awak ada problem. Kau okey je lepas dia terang tadi? Miss, nak tanya Yes. kalau the question dia bagi like yang tadi tu, dia bagi 2 reactant, lepas tu dia bagi rate dia and dia suruh cari order of F2. Contoh kalau ada F2 dengan CL, CL2, dia suruh cari F2 punya order dengan CL2 punya order. Lepas tu question dia minta overall order, kita kena tambahkan dua-dua punya order. Yes, betul. Okay Miss, thank you Miss. Sekejap saya buka skrin kat sini. Kita tengok je soalan ni sikit. Okay. Where? Yang ni kan? Sekejap. Okay. Right. Ini adalah question face to face yang melibatkan graph. Okay. So the data listed in the table below were obtained from the radioactive decay of Mg. Okay. So sekarang dia bagi awak time, dia bagi awak concentrations. Okay, ini adalah concentrations against time formula. Awak nak buat ni formula. Okay, dia cakap kat sini by graphical method. So how many graph yang awak boleh guna kalau nak tentukan order of reactions? 2. Okay, graphical method kita ada 2. Satu adalah linear graph. Okay, kalau linear graph, awak kena buktikan yang dia dapat straight line bila awak plot semua. Tapi straight line dia ni adakah dia fixkan sebab dia bagi concentrations dengan time kan? Adakah dia punya ni memang concentrations against time sahaja? Tidak.
Kalau linear graph ni awak kena ikut. Kalau zeroth order, awak tengok ni, dia punya integrated rate law. Apa against apa kan? Kalau zeroth order, concentrations against time, right? Yes, Miss. Yes, kalau first order, dia mestilah ln kan? Ln concentrations against time. Kalau second order, siapa tadi? 1 over concentrations against time, betul tak? Betul. If you choose to use this linear graph, because the questions here didn't mention which graph to be used, you are free to choose. Boleh? Kalau awak nak cari first order reaction guna linear graph, awak nak kena buat apa pada information yang dia bagi ni? At the moment dia bagi concentration sahaja. Kalau first order, kalau nak proof guna linear graph, first order kena ada this axis, right? Yes. Orang lain tak ada ke dalam kelas ni? Yes, Miss. Yes. Apa yang kena buat sekarang? Nak tukar apa? Tadi? Ln mg. mg. Yes, ln mg. Tekanlah ln semua dapat value baru. Value A, B, C, D, E, F, G. Value ni lah yang awak kena plot kat atas graph. Kalau awak plot atas graph, awak dapat straight line. Tak kisahlah positive or negative slope, depends. Tengok value lah. Means kalau dapat straight line, awak akan kata betul itu adalah first order sebab straight line is formed. Okay. Okay, Miss. Okay, daripada linear graph, sebab saya tak cover linear graph tadi, daripada linear graph, let's say awak dapat straight line macam ni. Contoh, ln mg kan. Sepatutnya negatif, kejap. Okay. Katalah, awak punya ln mg tu dapat macam ni. Okay, this is your ni kan, slope kan. Okay, your slope ni indicates dia adalah negative k kan, betul tak? Yes. Okay, bila soalan minta determine the rate constants. Just now, from half-life graph, okay, both, okay, saya beritahu both graph, linear dan juga half-life, they both can find k and also half-life. But what matter is, siapa comes first? Kalau linear, daripada graph dia boleh dapat k. Kalau half-life, daripada graph dia dapat half-life, betul tak? Yes. Sebab kalau kita tengok sini, kita punya linear graph, awak boleh buat gradient kan? Betul. Kalau soalan dia minta determine rate constants from the graph. Maksudnya awak itu adalah hint untuk awak guna linear graph sebab dia nak dia nak rate constant dari graph. Dari graph maksudnya atas graph tu macam ni dapat. Kalau dia kata dia nak half-life yang atas graph, means kena buat half-life graph. Untuk dapat half-life daripada linear graph, awak guna formula. Okay ke? Formula. Ni pun guna formula. Dua-dua akan dapat value, tapi cara yang berbeza. Okay, determine rate constant, teruslah. Determine half-life guna formula. Boleh? Saya nak brief. Boleh, Miss. Supaya senang. Okay, lepas tu, second one here. Okay, dia dah cakap kat sini. Plot a graph of concentrations against time. Dia tak nak awak ubah ln, dia tak nak awak ubah 1 over concentrations. Jadi, graph yang sesuai adakah linear ataupun half-life. Kalau dia dah fix, dia nak concentrations against time. Half-life. Half-life means your graph for this your shape of graph untuk soalan nombor 3 ni, dia akan jadi bentuk half-life lah. Jadi bentuk yang macam tadi tu. Depends lah dia punya value. You start with 0.2 lah. Here you got 0.2. Maybe towards the end dapat 0.02. Okay, lepas tu diminta apa? From the graph, dia dah sebut. From the graph, determine the half-life. Means you need to show on the graph what is your half-life. So from 0.2, your
half of the 0.2 gonna be 0.1 kan? Dah. Yes, miss. 0.1 itu kita dapat kat sini. Kalau ikutkan 0.1 ada value 50. Setengah daripada 0.1 tak boleh stop sampai sini, dapat 0.05. Ada tak value? 0.05 kalau ikutkan dia adalah 160. Tengok T half 1 50 sahaja. T half 2 160 tolak 50 dapat 110 kan? 110. Yes, Yes. 50 dengan 110. Siapa lagi besar? Ingat 110. Yes, 2 T half 1 bersamaan dengan T half 2. Therefore, this is first or second order reactions kalau makin besar. Second. Second order. Daripada sini dia kata calculate the rate constant. Rate constant macam mana nak cari? Dari graf juga ke? Formula. Formula apa? T half equal to 1 over KA naught kan? Betul. K boleh dapat T half berapa? 50 ke 110? 50. 50. Yang first one ni awak, yang first one ni 50. Macam tu je lah cara buat dia. Ya, okay. So kiranya habislah sebenarnya untuk 1.1 ni kalau ikutkan. Nanti saya rasa saya tak bincang dah kot sebab saya dah ada video tu. Nanti awak tengoklah dia punya explanation, okay? Nanti saya akan release soalan homework tu. At the same time saya akan release terus 1.2 dengan 1.3 punya. Okay? Okay, habislah kita punya 1.1 lecture together with the tutorial. Maksudnya next hour which is on Sunday esok yang waktu kelas online tu, kita terus je lah proceed dengan saya akan ajar terus 1.2 dengan 1.3. Saya akan release bahan hari ni dekat YouTube. Dan juga, yes. Okay, boleh? Boleh, Miss. Okay. So kalau ada apa soalan regarding this tutorial, awak boleh je message saya personally. Okay, Miss. Okay, Alright, miss. okay, so thank you everyone for today. Minta maaf sebab ambil masa ni sebab saya pun baru tahu saya urgent jugalah. Saya nak kena pergi ni. Okay, so thank you everyone. Assalamualaikum. See you tomorrow. Thank you, Thank you, Miss. miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.